daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau pernah bersabda, dua perkara tidak ada sesuatu yang lebih utama daripada keduanya, yaitu beriman dengan Allah dan memberi manfaat kepada orang-orang Islam. Jadi Rasulullah memberitahu kepada kita dalam hadisnya, ada dua perkara yang paling utama, yaitu beriman dengan Allah dan memberi manfaat kepada orang Islam. Maksudnya beriman kepada Allah itu yang dianggap perkara yang paling utama, paling afdal daripada perkara-perkara lain. Memanglah bagaimana yang kita maklum, kalau seorang sudah tidak beriman dengan Allah, ataupun kalau iman yang sudah cacat dengan Allah, maka segala kebajikannya sudah Allah tidak nilai lagi. Segala kebajikan yang berbentuk fardu, yang berbentuk sunat, yang berbentuk fardu ain, yang berbentuk fardu kifayah, sunat muakkad dan sunat ghairu muakkad, semuanya tertolak. Tidak ada manfaat lagi. Tidak dapat pahala apa-apa lagi di sisi Allah SWT kerana sudah tidak beriman. Sebab itu iman itu perkara yang paling utama. Dia menentukan untuk mensahkan amal-amal yang lain. Iman menentukan apakah kerja-kerja kita yang lain, kebajikan kita yang lain itu diberi pahala oleh Allah SWT. Bila iman ada, segala kebajikan yang lain yang berbentuk fardu dan sunat dinilai oleh Allah. Tapi bila tak ada iman, segala kebajikan yang lain walau bagaimana besar sekalipun, Allah tidak akan nilai lagi walaupun timbang hayat nyamuk. Berarti iman kena jaga sungguh-sungguh. Iman kena miliki sungguh-sungguh. Kita usahakan sungguh iman untuk menjadi modal hidup kita dan modal mati kita. Sebab iman itulah menentukan kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat. Dan imanlah menjadi penentu apakah segala amal kebajikan kita itu dianggap kebajikan oleh Allah atau tidak. Ada iman, segala kebajikan itu dianggap kebajikan. Dan bila tidak ada iman, segala kebajikan itu tidak dianggap kebajikan lagi. Yang kedua, yang paling afdal kata Rasulullah, wa nafu lil muslimin, memberi manfaat kepada orang Islam. Memberi manfaat kepada orang Islam ini termasuk perkara yang utama, perkara yang afdal selepas iman. Karena memberi manfaat kepada orang Islam itu artinya menanam kasih sayang dengan umat Islam, menanam ukhuwah, memberi bantuan kepada mereka agar mereka dapat beribadah kepada Allah, agar mereka boleh hidup dengan sebaik-baiknya, agar boleh mereka beribadah kepada Allah dengan sebaik-baiknya dengan bantuan kita itu. Jadi kita menolong untuk memberi manfaat kepada orang Islam itu perkara yang afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Memberi manfaat kepada orang Islam ini dengan bermacam-macam cara lah. Dengan harta boleh, dengan tenaga boleh, dengan pikiran boleh, dengan nasihat boleh, dengan ilmu pengetahuan boleh, dengan cara kita memberi dia petunjuk kepada jalan yang benar, semua boleh. Dengan pangkat kita, darjat kita, dengan pengaruh kita, semua boleh kita lakukan. Itunya semua boleh memberi manfaat kepada orang Islam. Sama ada kita dapat memberi manfaat kepada mereka satu-satu dengan tenaga saja, ataupun dengan harta saja yang lain, ataupun dengan bermacam-macam bentuk. Kalau dengan bermacam-macam bentuk, lebih lagi. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, man asbaha la yanwi zulma ala ahadin ghufra lahu ma jana, wa man asbaha yanwi nusratal mazlumi wa qada'a hajatal muslimin kana lahu ka'ajri hajjatin mabrurah. Rasulullah SAW pernah bersabda lagi, barang siapa berpagi-pagi
tidak ada niat nak melakukan kezaliman di atas seseorang pun, diampunkan baginya apa yang dia telah lakukan kesalahan. Dan barang siapa berpagi-pagi memasang niat untuk membantu orang yang teraniaya ataupun terzalim dan untuk menunaikan hajat orang Islam, maka baginya diberi pahala seperti pahala haji yang mabrur. Hadis ini menerangkan dan menyatakan kepada kita, siapa berpagi-pagi, maknanya bila sampai waktu pagi lepas tidur, di situ dia pesan niat, dia tidak akan mengzalim sesiapa, tak akan menyayang sesiapa. Sama ada dia tak akan menyayang kepada orang Islam, tak menyayang orang kafir, tak menyayang hayawan-hayawan, lebih-lebih kepada manusia lah. Dia niat tak akan menyayang, tak akan buat kezaliman kepada seseorang, sama ada diri orang itu, harta orang itu, nama baiknya, maruahnya dan sebagainya, maka orang itu dosa-dosanya diampunkan. Mana apa saja kesilapan yang dibuat hari itu diampunkan oleh Allah. Kesilapan yang tidak sengaja, kesilapan yang tak dapat dielak, kesilapan yang didorong oleh hawa nafsu, itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dosanya yang dilakukan pada hari itu, apakah pada pagi itu dia mesti memasang niat yang mana dia tidak akan melakukan kezaliman atau menyanyi kepada seorang pun. Itu untungnya. Kalau dia melakukan dosa hari itu, dosa yang tak sengaja, dosa oleh kerana kelemahan pribadi dia, dosa oleh kerana didorong oleh hawa nafsu dia, maka Allah tetap mengampunkan. Kerana dia pagi-pagi tadi telah memasang niat tidak akan melakukan penggaliman ataupun penganiayaan kepada siapa-siapa. Dan begitu juga dia niat pada pagi itu nak menunaikan hajat orang Islam. Dia niat nak menunaikan hajat orang Islam. Hajat orang Islam itu banyaklah. Ada kalanya dia memerlukan wang. Dia niat, kalau ada orang berhajat dia akan nak beri bantuan wang. Kalau orang berhajat dengan tenaga, dia akan memberi bantuan tenaga. Dia dah niat itu. Kalau orang inginkan nasihat, dia dah berniat nak memberi nasihat. Kalau orang inginkan ilmu, dia akan memberi ilmu. Kalau orang inginkan panduan-panduan hari itu, dia sudi memberi panduan-panduan yang baik. Dia dah pasang niat. Jadi orang yang berpagi-pagi memasang niat tidak melakukan penzaliman kepada siapa dan memasang niat nak menunaikan hajat orang Islam, maka orang itu diberi pahala seperti mana pahala haji yang mabrur. Haji mabrur ni haji yang diterima, haji yang baik, haji yang dapat berkah. Tetapi kewajipannya itu tak samalah seperti kewajipan haji, pahalanya saja sama. Pahalanya saja sama. Tapi kewajipan haji itu lebih utama lagi daripada apa yang disebut dalam hadis ini. Tetapi pahalanya sama. Bagaimana diberi pahala kepada orang yang mendapat haji mabrur, begitulah orang tadi diberi pahala macam itu pula. Jadi kalau begitu, kenalah kita bila bangun daripada pagi, lepas kita membaca doa itu, di antaranya alhamdulillah istaiqadana ba'da ma amatana wa ilahin nusur. Niat dalam hati, pada hari ini aku nak membantu orang yang ternyanyi. Kalau aku dapati, kalau aku jumpa orang ternyanyi, dan aku nak menunaikan hajat-hajat orang Islam, kalau aku berjumpa orang-orang Islam yang inginkan hajat kepada aku, kalau aku berjumpa dengan orang Islam yang berhajat, niat. Walaupun tidak berjumpa orang-orang yang ternyanyi pada siang hari itu, walaupun kita tak berjumpa dengan orang-orang yang berhajat, tetapi telah diberi pahala oleh Allah. Bahkan dosa-dosa yang terlajak pada siang hari itu, dosa-dosa yang diruntun oleh hawa nafsu, diampunkan oleh Allah SWT. Itu untungnya. Kecuali kalau dosa-dosa kibir, dosa takabur ni. Dosa takabur tak boleh. Kalau ikut keterangan hadis-hadis yang lain,